exponential functions. Okay. And then the objective, domain, range for exponential function, sketch graph. Domain, range, and sketch graph. Okay, that's it. Exponential function. This is the pattern exponential function. Okay, given A not equal than 1. A positive. Real number X. Power the X, real number. A any numbers, positive number, and A not equal to 1. So we separate the A to two parts. A more than 1 and A between 0 to 1. Okay, so the graph is a bit different. Okay, for the first case, let's just get when A is more than 1, let's say example 2 power X, this is considered exponential, or E power X, also exponent. This is confirmed exponent, right? This is also exponent. 3 power X also exponent. Okay, or something like the number which is greater than 1. Jadi basic property dia ni, the graph is positive above X axis. The graph dia mesti atas. Okay, then when X 0, substitute 0 dah ni, Y equals 1. So it cuts intercept Y axis at 1. Graph dia macam ni lah. Okay, so nak tahu lagi, graph dia, kita check domain and range. Domain and range. So domain dia confirm for exponent, domain real numbers, confirm, tak payah carilah. Domain real numbers from negative infinity to infinity. Okay, confirm real numbers. Then range positive unless the graph shift up and down. Okay, kalau biasa-biasa punya positif atas. Okay, then this is range positive, domain real numbers, and this is function one-to-one function. Okay, this is exponential A more than 1. For the second case, A between 0 and 1. Katakan example Y equals 1 over 2 X. Akan jadi Y power negative 1, right? X akan jadi Y 2 power negative 1 X, and then 2 power negative X. Let's say this is 1 over E power X, akan jadi E power negative X. Okay, so this is for A lies between 0 and 1. The graph is reflect to Y axis. Macam ni. Okay, decreasing macam ni. Jadi increase ni now decrease. Okay, but still the graph is above X axis. Positif. Dia punya ni graph ni positif. And when X 0, masukkan 0, A power 0 is equal to 1. So point dia still 1, 1. Dia punya opposite je. Yeah? Dia punya from the graph, can see that domain real numbers, domain for exponent tak payah cari because of real numbers. Range dia, kalau yang generalnya is 0 to infinity unless the graph is shift down or shift up. Okay, so yang ini kalau cakap pasal exponent, the graph is same like exponent lah. Macam ni the graph dia landai. Ada something like a purchase. This is actually asymptote. Satu open widely, and satu menuju to asymptote. This is dia punya habit of the exponent. Exponent sama ada the graph is macam mana grafnya? Macam ni the graph dia. Macam ni. Okay. Atau this macam ni. Ada this is dia punya graph. Jadi saya nak ajar cara nak sketch graph yang paling simple lah, because of for exponent, what you should know is sketch graph, find domain, find range.
and find inverse. Okay, for exponent, kalau dia punya pattern dia, okay, this is general pattern. Sometimes tak hafal pun tak apa, tak tahu pun tak apa, tapi tahu sikit-sikit pun tak apa. Okay, this is general pattern. Ini actually dia punya plus minus je. Sign dia plus minus. This is base. Base. This is X. Yang ini the graph shift horizontally, kiri and kanan, horizontally, kiri or kanan. Yang ini shift vertically. Yang ini, this one also asymptote. Senang je, asymptote. Okay, yang ini. Okay, asymptote. What else? Itu je. This is pattern dia. Dia punya general form for exponential. Dan risau. The graph dia secara generalnya, okay, kalau let's say A positif atasnya, A positif, and then B dia ni, base dia more than 1, the graph is macam ni. Dia starting kat sini, starting point dia tengah-tengah, and then the dia menghampiri asymptote. This is the graph. Yang ni. Okay. Kalau let's say A positif but B dia, okay, let's say B dia 1/2 lah. 1/2 kan, 1/2, jadi 2 power negative X, right? The graph dia starting kat tengah ni, and then okay, itu sampai asymptote. This is the graph. Depends on the starting point dia lah, positive negative A or B, nanti kita ajar. Okay, don't worry about that. So when A negative, and then now B more than 1, okay, the graph is macam ni. Kalau negatif, B more than 1, the graph starting kat tengah ni, dia ada asymptote. This is the graph. Okay, then kali ni pula, when B lies between 0 and 1, the graph starting kat tengah ni sampai asymptote. Okay, this is 4 types of exponent. Ini je video. Dan sekarang saya nak ada cara sketch graph exponent using the acronym A.I.S. Okay, A.I.S. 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 Okay, simple je. But you know that domain for asymptote always real numbers. Tak payah cari. Domain for asymptote. Domain for exponential always real numbers. So you don't have to find it because of domain dia sama. Okay. Jadi problem is now to find range lah for exponential. So saya pergi laju lagi. Okay, how to sketch exponent. Okay, let's say katakan first is saya bagi soalan macam ni. Y is equal to 2x plus 1. Plus 1. Macam ni. Okay, this is exponent Ada 2 ke bawah ni, base ni exponent. Bukannya E power X je. Okay, that one special exponent kan. Katakan, sketch this graph. Guna konsep A.I.S. Okay, guna konsep A.I.S. How to sketch the graph? Konsep A.I.S. A.I.S, asymptote. I intersect at y-axis or x-axis, and then S start point dia kat mana. Okay, A.I.S. Okay, banyak akronim lain, depends on the lecturer lah. Ada yang buat A.I.S, domain. Tapi for me, domain tak payah because of exponent always real numbers. A.I.S cukup. So sekarang ini A, how to find dia punya asymptote.
confirm. Tengok terus ni Y ni Y kan. Senang je. Y is equal to 1. Simple je. Yang simple Y equals 1. Kalau 2x saja plus 0, Y equals 0. Asymptote. Okay. And then I intercept. When x is equal to 0, masukkan 0, 2 power 0, 1. 1 plus 1, y is equal to 2. So point is 0, 2. Dia potong dekat 0, 2. S. Cuba tengok S ni saya buat macam mana. Cuba tengok S ni. Jadi lain sikit Tengok betul-betul. Nanti tak ingat. S ni, kalau 4x, tengok sebelah x. Nilai dia apa? Positif. Kalau Y, tengok yang bawah ni. Sebelah ni. A tadi kan? A tadi tu. Nilai dia positif. Positif. Positif, positif. Kalau you buat betul-betul kuadran. Okay. Yang X positif ni area X positif kan? First quadrant dengan fourth quadrant. For X positif. For Y positif, second dengan first. So overlap kat sini. Starting point dia berada di first quadrant. Jauh ni. Starting point dia berada di first quadrant. Overlap kat sini. So kita pun sketch. Sketch graph. Sketch. Kena ada X, Y, 0. So tengok kita punya asymptote. Buatlah asymptote dulu. Y equals 1. Kena buat dotted line. Y is equal to 1. Then 0, 2 kat sini. Okay. Then starting point dia kat sini, tengah-tengah. Okay, you tahu dia punya pattern of the exponent dia macam gini kan. Jadi starting point dia terus tuju ke point ni and asymptote settle. Okay, tak boleh touch. Saya betulkan cantik ni. Okay, dia kena macam ni, curve asymptote is dia never touch ni, Y ni the graph never touch the line. Okay, almost touching tapi never touch. Okay, so this one ni settle. Jadi domain confirm lah. Domain kan, domain is real numbers, tak payah buat apa. Range kita tengok range ni no graph below ni sampai kat sini starting dia. Dia mesti starting. Kalau susah sangat tengok sini kan, dia starting sini 1 to infinity. Not 2 to infinity because of 1 between 1 dengan 2 ni ada graph. Okay, so ini dia punya range. You all okay tak? Settle tak you all? You faham tak? Tengok suara sikit. Faham, madam. Okay kan? Okay, settle. So yang kedua, saya buat kat sini jugalah. Dua, nampak clear? Saya ambil jenis yang ni pula. Y is equal to 1 over 2 X plus 1. Ini yang B between 0 to 1. Tapi kita boleh adjust akan jadi macam ni. Yang ini 2 power negative 1, so 2 power negative X. Senang cerita. Senang nak tengok dia punya starting point. Jadi kita jadikan dia mesti besar juga. Cuma yang ini dia negatif. Kita tahu dia opposite dia kan. So sekarang kita tengok asymptote. Asymptote masih lagi ambil terus. Y, sini Y kan, is equal to 1. Hujung ni. Hujung sini And then intercept. Intercept. X is equal to 0. Y 0. Y 2 power 0, 1. So Y equals 2. Sama. And then starting point dia. Cuba tengok starting point dia. Dia nak start kat mana kita tahu ni. X. Tengok sebelah X. Nilai negatif. Ni. Y. Tengok sebelah yang kalau Y sini kena Y lah. Y positif. So, kita buat kuadran. Kuadran yang X negatif, bahagian ni kan, negatif X.
Macam biasa lah, value kan nombor ni negatif. Okay, and then for y positif atas. So dia starting dekat second quadrant. Okay, so kita pun buat x, y, 0. Dan kita pun buat, first kita tengok asymptote. Dia markah ni y is equal to 1. Then tengok point 0, 2 kat sini. Okay, dan starting dia, cuba tengok starting dia, second quadrant. Starting, alamak, ini sekejap buat lain. Kat sini sampai sini, and then this is asymptote. 3. Macam tu. Okay, so now domain memanglah real numbers. Buat je lah. Dia tanya buat lah kan. And range sama juga. Okay, from ni 1 to infinity. Settle for 2 types of the one. Okay, so saya bagi lagi supaya ada setengah tak tahu kan. Saya bagi lagi banyak-banyak. Jadi pasti kita pecut lagi. Kalau graf macam ni, negative 2x plus 1. Sini sini. Okay, so A dia asymptote. Terus y is equal to 1. Ambil je asymptote. Ini kalau sini y lah. Kalau sini x lah. Y equals 1. Okay, and then intercept x is equal to 0. Substitute 0. Negative 1. Y also 0. And starting point dia x, y. Kalau you tengok ni, tempat x atas ni positif. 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 Tempat y ni negatif. Yang sebelah sini dy, d belongs to y lah. So kita pun tengok positif x dalam sini. First and fourth quadrant. Negatif y dalam sini. So dia overlap kat sini. Fourth quadrant. Jadi kita pun sketch. Okay, A.I.S. Sketch x, y. Buat dulu ni. First kali mesti buat dulu asymptote. Asymptote. Lepas tu tengok point dia. Point dia is 0, 0. Dia potong kat 0, 0 ni. 0, 0. Dan starting point dia belah sini. Belah sini. Ni belah quadrant 4. Jadi kita tuju ke the point. Dan asymptote. Macam tu. Tak cantik. Tapi tak apalah. Dia curve sikit lah. Curve kan. So, domain real numbers. Range is, apa dia, siapa bercakap range? Apa dia range ni? Siapa boleh sebut? Negative infinity to 1. Bagus. 1 nak included lah kan? Sebab apa asymptote. Bagus sebut So, satu lagi. Okay. Y is equal to, macam bentuk dia. Ni. Satu lagi dia perfect. Okay. So yang ini you adjust akan jadi negatif to, dia tunjuk formula sikit. Okay. Kan? 2 power negative x plus 1. Ini bawa atas. Okay, memanglah kita tahu graf dia kalau B between 0 to 1, graf dia untuk kiri kan. Okay, and then asymptote y, ni y. So y equals 1. Y. Okay, and intercept. Intercept when x is equal to 0. Masukkan 0 dalam ni. 2 power 0 negative 1. Okay, 2 power 0. Okay, and then 1 negative 1. And y is equal to 1. 0 kan? 0. 0. Then next is, okay, s. X, y. So kalau you tengok x dia ini negatif. Negatif. X negatif tahu sini. Second and third quadrant. Lepas tu y, tengok ni y kan, y kat sini.
negatif. Negatif y sini. Dia starting dia the third quadrant. Okay, so kita buat. Okay. Ini is asymptote. Y is equal to 1 and then put the graph. Label graph. Kosong dia. And then 0, 0. 0, 0 tak mana? 0, 0. Cuba imagine the graph. Macam mana? Starting point dia kat mana? Cuba imagine sekejap. Third quadrant. Third quadrant. Lepas tu, dia masuk naik kan. Kenapa saya buat perai? Dia tak perai. Dia curve. Dia curve. Macam ni. So, domain is confirm real numbers. Okay, range. Negative 1. Okay, good. Macam tu. So, settle. Itu graf eksponen senang je kan? Jadi, tak payah susah hati. So, kita back to the basic of the graph. There is y is equal exponent. Basic dia. Basic of the graph. Kena tahu lah ni. Jadi, jangan tak tahu waktu tu. Macam mana pun dia? Mesti basic of the graph. Macam ni. Ini for tadi yang A besar daripada tu kan? Atau yang saya bagi tu yang dia punya base dia. Base dia more than 1. Base dia between 0 to 1. Okay, dua basic ni you kena tahu. Ingat bentuk eksponen mesti lembek macam ni. Ada eksponen satu asymptote satu besar. Okay, dia mesti lembek-lembek lah. Ini bahaya ni buat macam ni. Okay, dia mesti lembek macam ni atau macam ni. Okay, so kita cuba buat guna A.I.S. A. Okay, kalau tak sure buat je. Y equals e power x plus 0. Okay, ini e power negative x plus 0. So, A dia is y asymptote 0. Jadi pun sama lah. Y equals A dia kan 0. 0. And intercept dia x is equal to 0, y is equal to 0, 1. Koordinat 0, 1. Yang ini sama tak? When x is equal to 0, y is equal to 1. Sama. 0, 1. Then sign ni s ni starting point x, y. So sekarang ni pun kita buat satu lah senang. Okay, x tengok sini positif. So x positif dalam sini first and fourth quadrant, and y tengok dalam sini positif yang atas. So dia starting point dia first quadrant. Kita pun buat. Okay, kita tengok dia punya ni adalah asymptote. Buat juga ini asymptote dia nak buat. Y is equal to 0. Y x 0. Then starting point dia 0, 1 dia punya ni dia punya point of intercept dia. Starting point dia di sini. Okay, sini first quadrant sampai kita habis. So domain real numbers, memang domain real numbers, range from 0 to infinity. Yang gambar tadi lah. This is punya general form, general pattern for exponent. Okay, jadi kalau positif x ni, dia mesti ke atas ni. Okay, kita try yang ni pula. S, starting point dia, x, y. And then kalau x dia ni negatif negatif. Jadi negatif x kat sini, second and third quadrant. And then y dia positif. Y positif sini. So dia second quadrant. Okay, dia starting point dia. Okay, kita buat x, y 0. And buat dulu asymptote y is equal to 0 asymptote. And 0, 1 point. And then kita pun sketch. Starting point dia kat sini. Tengah-tengah ni.
And terus macam ni. Okay, this is the graph. Kalau lah E dia ni negatif, the graph okay, so the graph is macam ni. Kalau E negatif kan, the graph is kat sini. Jadi sekarang ni dia punya domain range still lagi 0 to infinity. Settle kan? Settle for exponent. Apa ni? Okay, setengah jam. Kita tinggal lagi sikit. Macam ni, kalau let's say dia, saya tak nak ajar ni, tapi nak tunjuk dia. Dia depan dia punya E power dia, X dia ni 1, coefficient dia 2, half. Okay, dia punya graph dia gemuk macam ni. Okay, makin kita tengok makin besar ni dalam ni, makin ke dalam, makin dia growing up cepat sikit. That's why kalau population kita biasa pakai eksponen. Okay, dia kalau dia makin ni, yang nilai koefisien dia makin kurang, dia makin landai. Okay, so kalau graf dia dia punya ni opposite dia. Dan kalau itu X ni negatif dia. Dia mirror image dekat Y axis. Kalau yang Fx, Ex, E power negatif X. Dia opposite dia. This one juga opposite dia. Okay, settle So conclusion dia, graph eksponen dia macam ni lah. Kita terus kepada log. Log also you need to find domain, range and sketch the graph. Last sekali baru relationship between exponential and logarithmic function. Okay. And then for log sama lebih kurang juga, tapi bentuk dia lonjong, lalang. Macam ni. Macam lalang. Macam tu dalam sikit. And then dia tulis okay, X ni positif. E ni base dia ni is positive constant other than 1. E dia tak sama dengan 1. Okay, so dia punya X ni, X is, yang ni X kan, ini positive real numbers. E dia base dia ni, dia divide by 2 cases lah. Yang ini more than 1. Yang ini between 0 dan 1. Macam tadi eksponen tadi kan, yang base dia tadi kan. Yang base dia yang ini sama juga. Sama juga because dia ada connection between the two graph, the two function. So sekarang ni dengan lajunya, okay, for A base dia more than 1. Okay, so kalau betul-betul nak tengok domain for log, okay, yang domain ni everything log X, everything dalam X ni more than 0. So X more than 0, tu domain dia, syarat dia domain. Jadi yang belakang dia X less or equal 0, the graph is undefined. Sebab domain dia hanya 0 onwards, no graph on the left hand side. Macam ni kat sini dia punya graph. Okay, so when katakan dia punya ni X is equal to 1, log 1 base A kan, F0. Maknanya dia touch, dia intercept at X axis dekat 0, dekat 1, 0. 1, 0. Ini adalah asymptote. Okay, dan dia ni adalah Y equals X. Dia naik atas, tapi dia macam dia tak cut lah, dia naik pelan gitu. Okay, naik pelan tu. Tapi this is asymptote. Dia bukan, yang ni bukan asymptote, cuma dia naik slow sikit. Macam tu lah dia graph. So dari sini kita tahu, mana dia? Kita boleh nampak domain for log mesti kena cari ada 0 to infinity. Range dia real numbers. Dia opposite dengan exponent. Exponent domain is real numbers. And range is macam ni. Dia terbalikkan, dia kan inverse each other. Okay. So domain for log ada. Kita carilah. Nak carinya yang ini mesti more than 0. Senang aja. Kan? Then apa lagi? Ni tak payah fikir. Okay. So nak itu domain dengan range lah. Bentuk macam ni bentuk dia. Okay. Mesti ni dia kat sini. Dia asymptote dia dari sini starting point dia sampai asymptote, macam itulah domain dia. Tapi dia specialnya
dia tak touch sangat yang ni y equals x. Okay, dia slow macam mana dah. Dan untuk this graph yang base dia ni antara ni 0 to 1, graph dia masih lagi dia macam mirror image dekat x axis. Okay, sama juga. Okay, dia punya domain dia x more than 0. Maknanya yang belakang ni dia undefined. Tak ada. Why? Because of domain dia kat sini je. Okay, sebelah sini no graph. That's why undefined. Okay, kalau x1 masuk 1 jadi 0. Jadi dia potong kat sini lah. Intercept dekat x axis. Okay, so the graph nanti kita tengok dia punya ni adalah asymptote. So dia starting dia the fourth ni quadrant up to asymptote. Okay, so kita tengok je. And domain range, domain dia 0 to infinity. Range dia tak payah cari, mesti real numbers. Okay, kita tengok macam mana nak sketch graph log. Okay, nak sketch graph log mana? Okay, pattern dia. Okay, log x minus h plus k base. This is base. So sekarang ini, yang ini macam gerak lah, shift up down. Tapi this is actually kita tahu dia punya ni adalah asymptote. Okay, yang ini shift left and right kan, horizontally. Yang ini base. Okay, so dia punya graph, general graph dia untuk log. Okay, jadi sekarang ni for B yang besar pada 1, okay, graf dia mesti lalu 1 juga kan. Contohlah, ini asymptote graf dia mesti statik kat sini. Allah, tak kena. Statik kat sini dan dia tuju kepada asymptote. This is untuk ni. Dia macam tak kena ni. Sikit tak kena. Okay, y equals x. Okay, itu untuk B more than 1. Okay, ini asymptote dia. Okay, untuk yang ini, untuk yang B, okay, B between 0 and 1. Okay, 1. Okay, dia graph dia kan dia reflect x axis. Okay, jadi kalau reflect, dia starting dia macam mana? Ni mesti kat sini macam ni, mesti asymptote. Licin sangat benda ni. Okay, ni asymptote ni. Dia macam ni, dia mirror image dekat ni x axis. Okay, so kalau mirror image dia punya letak macam ni kan, y ni. Macam ni juga. Okay, dia punya starting dia macam kata dalang lah, senang dalang. Log L satulah, senang nak kali ingat. So saya bagi contoh lah. Contoh, okay, ada depends on the lecturer sebenarnya ajar macam mana. Ada yang ajar terus daripada log ni terus ambil. Okay, dan dia buat akronim yang lain, different akronim. Okay, kenapa macam tiba-tiba ni tak masuk lagi, nak cakap habis ni. Okay, plus 3. Okay, so dia boleh ambil terus. Okay, you bercari domain terus kalau nak. Tapi because saya nak ajar sama konsep A.I.S, sama dia tak nak pening kepala, nak fikir macam mana. Tapi first thing you kena tukar. Ingat tak tukar bentuk base log, katakan A.S kan, nak tukar ke base. Ini tulis ni dulu, x equals ni base y. Nak tukar from log ke index kan. Apa macam ni? Ni. Ambil yang ini kat depan. So base y. So kita nak tukar daripada log kepada index je, supaya cepat buat. Ini nak tukar ni lah, kita ingat lupa kan. So nak tukar ni cuma buat y minus 3 log x minus 1 base 2. Jadi sekarang ini ya, kita tulis ni dulu ni
X minus 1. Base dia, power dia. So akan dapat X equals 2Y okay, 2Y minus 3 plus 1. Pattern ni dapat pattern cukup. Stop. Okay, baru kita start. First is A. A is asymptote. Nampak X kan? So X is equal to 1. Okay, intersect. So Y pula Y is equal to 0. When Y is equal to 0, dia akan dapat 2 power negative 3 kan, plus 1. Yang ini sama dengan 1/8. 1/8 ini kalau you buatlah guna calculator senang. Atau terus dapat 9/8 atau dalam decimal. Jadi point dia is 9/8 0. Tak cantik tapi tak apalah kan. So sekarang ni starting point dia, kita tengok starting point dia XY. X dia, tengok yang bahagian ni lah, dia berkuasa kat sini kan. Dia punya lah ni positif. So positif X kat sini kan, first and fourth quadrant. And Y dia, tengok sebelah Y lah, positif. Jadi positif Y tang sini, starting kat sini. Jadi kita pun sketch graph. Okay. Dan you tengok this is asymptote X. Kena buat vertical ni X. X is equal to 1. Label dia graph. Okay. Dia punya ni koordinat dia intercept 9. 9 is 9/8 is more than 1. Kat sini lah. Agak-agak jangan putih dan dia cari dan decimal senang. Okay, so the graph is starting daripada ni first quadrant. So first quadrant, start first quadrant sampai kita tahu this is asymptote. This is the so range dia confirm real numbers. Domain dia from the graph you nampak daripada 1 to infinity domain. Kalau nak double check actually domain dah boleh ambil daripada sini, tapi saya tak, saya ajar cara lain kan. Domain dia X minus 1 more than 0, X more than 1. This is one of the method lah. Macam senang kan. Jadi bentuk dia untuk lawn lebih kurang macam ni. Ada masa ke tak? Saya laju lagi. You all okay tak? You all waras tak? Okay, madam. Okay. So saya nak bagi satu contoh lagi ke sebab saya nak post itu kan. So contohlah you all dah dapat idea A.I.S tu kan. Okay tak you all? Dapat tak idea A.I.S tu? Senyap dia. Terus. Dapat madam. Okay, saya lompat terus, saya skip 2. Saya ambil ni. Yang tahap ni. Base dia half. 3 minus X, terbalik kod. Tadi X minus 3 macam tu kan. And then minus 1. Ni tahap yang tinggi sekali. Okay, you boleh nampak sebenarnya domain dia kalau nak tengok betul-betul lah. Domain dia 3 minus X more than 0. Okay, X less than 3 kalau nak tahu betul-betul lah. Tapi saya ada cara lain. Tapi ini sebagai guideline lah. Okay, so sekarang ni saya nak tukar ke bentuk ni Y plus 1 log jaga ni. Okay, 3 minus X. So sekarang ni jadikan dia as a subject, tukar kepada index 1/2 base power Y plus 1. So adjust akan jadi 2 power negatif kan, negatif Y, negatif 1 ni ke atas. Last sekali saya bawa ke sana, jadikan X positif dan akan dapat negatif 2 negatif Y minus 1 plus 3. Dan adjust lah macam mana kan, pusing sana, pusing sini. Jadi macam ni, asymptote ini X equals 3. Ambil terus, intersect Y lah, Y0 2 power negatif 2 negatif 1
dapat negatif plus 3 akan dapat negatif 1/2 plus 3 akan dapat 2.5. Ish, cepat dia macam ni kenapa? Okay, akan dapat 2.5. So koordinat dia is 2.5. Kenapa dia negatif? Okay, 2.50. Then nak cari starting point dia. X, Y. Starting point dia X. X dia punya lah. Dia belongs to X. Negatif. X negatif, second and third. Okay. Third kan. So sekali Y. Y dia kat sebelah Y. Negatif. Negatif sini. Okay, the starting dia third quadrant. Third quadrant. X 0. So kita tengok ini X equals 3 is the asymptote buat yang dipenting. Okay. Dan dia punya ni tengok 2.50. Dia ikut dan dia 2.50 ni tang mana? Belah kiri atau kanan? Sini. 2.5. 2.50. Jangan ikut suka wujud kan. Tengok dia punya ni. Tukar bentuk desimal. Senang. Okay. So, the graph starting kod sini. Siapa boleh imagine the graph? Cuba imagine the graph. Macam mana? Ya? Anda cari ke y intercept dia? Tak cari pun tak apa. Oh, okay. Cari ni. Kalau untuk ni cari yang senang. Kalau untuk cari boleh tapi complicated. Kita anggap cukup 3 ni. A.I.S cukup. Boleh lah. Tapi kalau nak depends ni kan, bagi tahu betul ni kat sana. Overall dia kat sini lah. Graph dia. Kan? So sekarang ni macam ni apa dia? Macam ni starting dia. And then confirm this is for asymptote. This is graph. Jadi domain from negative infinity to 3 atau ambil daripada sini. Range dia confirm ya, dia punya real numbers. Settle. Too easy right? Macam tahu je kalau exponent betul macam macam tu atas bawah. Kalau lon lonjong, lol L lalam kan macam tu. So ni general form for ln x ni. Okay, so tukar okay, macam ni. So sekarang ni x equals e power y. Okay, actually power 0. So asymptote dia x is equal to 0. Intercept y 0, x equals 1. 1, 0. Kan? And starting point x dia positive, y also positive. So the first quadrant. So the graph is okay. The graph is ni dia punya asymptote x is equal to 0. And then sekarang ni dia cut at 1, 0. So starting dia kat sini. Kat sini dia punya this is dia punya general form for the ln. Macam tu. Okay. So domain 0 to infinity. Range real numbers. Ni dia punya kita tunjuk juga kan. Okay. Ni graph yang the last one. Untuk cukup ilmu nanti. Ni. Bentuk macam mana pula ni? Kita akan dapat log x is equal to negative y. Saya bawa ke sini jadi ln x equals negative y. Senang kan? So jadi x equals e power negative y. Tukar to the base. So asymptote dia plus 0. X is equal to 0. Intercept dia when y is 0, x equals 1. So 1, 0. And then dia punya starting point dia, okay, x positive, y negative. So x positive, y ni, y negative, so kat sini. Okay, so sekarang ini kita buat
Okay, X, Y. Dan dia punya ni asymptote. Ni asymptote. X is equal to 0. Ini point kat sini. 1, 0. So, starting point dia dekat ni. Okay, so kita pun buat ni. Ni dia tuju ke arah asymptote. This is the graph. Dan graph dia kan dia reflect to x-axis. So, domain also 0 to infinity. Boleh tengok sini kan domain. X more than 0. And the range is real numbers. Okay, perfect lah. Kau sepatutnya tak boleh tanya awak faham tak ni. Tapi ini dia punya idea dia. Kalau sini yang ni 1 in half into. Graph dia macam guna yang tadi lah. Saya tunjuk ni. Dia bergerak. Okay, dia macam bergerak dekat x-axis lah. Bergerak. Macam tu bergerak semua tu. Dia kalau macam eksponen tadi dia macam kali tu ada kembang kuncup je kan. Yang ni dia lain sikit Tapi still the pattern general dia macam tu dalam tuan. Okay. So sekarang okay, the last part. Sebelum nak habis tak nak ambil masa lama you all ada banyak benda nak buat. Okay, last one. This is quite important lah. Yang ni penting sebenarnya. Tadi introduction. Kat tadi. Kalau tak penting tak marah. So sekarang ni dia reflect to y plus x. And actually dia inverse each other. Ini sikit je. Ada connection dia sikit kan. So compute F inverse. Guna property. Sketch F inverse on the same basis. Biasa dah kan. State domain and range. Saya pilih laju lah. So guna property. Cari. So you nampak this is exponent. Inverse is ln. Sebab apa? Dia inverse each other. Cara nak cari macam ni lah. Okay, letak je ln tu ni both side dan dapat macam ni. Okay, so graph dia you tahu eksponen macam ni. Kena tahu juga kena tahu ada sikit dah tahu bentuk general for eksponen. Okay, dan y cos x yang itu adalah ln basic tadi kan. So this is the graph untuk f inverse. So kalau dia kata domain kan kita tahu domain ini adalah range f. Ini domain f. So untuk f range f kalau kita nampak biru ni 0 to infinity betul. Domain f from negative infinity to infinity betul. Itu caranya lah. Okay. Sama kan. So try this example. Kalau nak try lagi boleh. Kalau nak stop pun dah boleh dah masa ni. Okay. Sorry laju sikit kan. Okay, yang bagi ni sometimes dia bagi function log. Carilah dapat eksponen. Tapi popular ni bagi ni lah. Eksponen dan cari. State domain and range for f inverse. So nak cari yang ini domain dia mesti real numbers. So it confirm range f inverse. Settle. Satu settle. Then nak cari domain f inverse atau range ini bagusnya dalam log. So, kita perlu cari dulu lah. Tapi apa kita go. Okay, and sketch graph on the same axis. Okay. Kita cari juga f inverse. Okay, nak cari domain. Domain dia. Okay, so kita jadi macam ni sekejap. Saya feeling sekejap. Okay, ni property ni masukkan f inverse. Okay, dalam ni lah. You all nampak ni. So juga mesti buat. Ini punya property kan. Okay. So sekarang ini yang ini kita buat masuk dalam ni E minus f inverse x is equal to plus 2 is equal to x. Okay, now e power negative f inverse x is equal to x minus 2 bring to the right. Nak get rid of e ni kita take in ln maksudnya to the both side. Okay, ini ln x minus 2.
Lepas tu yang ini kan guna the third law bawa ke depan, dia akan jadi negative F inverse X is equal to ln X minus 2. Negatif kan? Kita positifkan dia sebab negatif ln X minus 2. Okay, so this is that one. Nak cari soalan apa? Cari domain kan? So domain dia ni X minus domain for F inverse X minus 2 more than 0. X more than 2. So domain dia adalah ini. Okay, sama dengan range F. Okay, settle Okay. Kita buat macam ni lah, dia simplify. Jadi ln 1 over. Ataupun tinggal tadi daripada negatif kan tak apa kan. Tinggal ni pun tak apa. Tak ada masalah. Okay, ini lagi perfect. Okay. So sekarang ni sketch graph. Cepatnya ada sketch lah. Sketch graph. Okay, sketch lah. So sekarang ni sketch graph ini. You tahu kalau ini graph dia mesti macam tadi ya, guna A.I.S tadi ya, boleh guna A.I.S. Bagus lah, kalau nak guna A.I.S gunalah. Y equals E power X plus 2 A Y equals 2 asymptote intersect X 0 Y 3, so 0 3 and starting point dia X Y. So sekarang ni X dia negatif, Y dia positif. So negatif positif ni the third. Jadi dia starting dia ni dia ada asymptote dia 2, betul? Ni dia the blue graph and dia punya point dia 0 3, betul? And starting point dia second quadrant up to here. This is betul. Okay? So this graph kita reflect lah. Reflect. Jadi sekarang ni kalau ini dia punya asymptote Y equals to convert asymptote yang opposite dia X equals to. Kalau sini dia join koordinat 0 3, confirm sini 3 0, dia terbalik. Kan dia reflect dekat ni Untuk F inverse dengan F reflect dekat ni. Jangan confuse Kalau exponent reflect dekat Y kan? Exponent. Kalau ln dia reflect dekat X axis. Tapi untuk F inverse dia reflect dekat Y equals X. Okay, atau cari sendiri. Cari lagi ni kan. Dan dapat. So dia nak apa? Domain range kan. Sekejap, ni apa? Saya tengok sikit lagi example 6. Ada masa sikit lagi. Given ini ln F ln G exponent compute composite function FOG and GOF. State the relationship between F and G. Simple je. So dah ada pun jawapan. So kita tak payah buat lah. FOG substitute dan tiba-tiba ini kan, ini bawa ke depan X ln E is equal to 1 dapat X. Jadi pun kita buat kot sini, masukkan dan masa substitute yang ini hilang, tinggal ni jadi E power ln akan jadi 1 macam ni dan dapat X. So kalaulah FG GF equals X, yang ini kita berkata inverse each other. Why? Because of compared to the property dia lah, property dia kan, X property dia atau F inverse F X is equal to X atau G inverse X equal to X atau G inverse GX is equal to X. So matching lah. Kalau nak matching, okay, sekarang ni apa? FOG. So ini adalah G equals F inverse. Okay, kalau hak ni GF ni GF. So ini F equals negative G ni is a inverse. Okay, so habislah kita punya hari ini. Habis chapter
function and graph.